Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syabrin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel youtube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Hari ini saya nak baca satu hadis Yang di yang ada dalam buku Al-Wafi Syarah Hadis 40 Buku ni disusun oleh Imam Nawawi Rahimahullah Ramai orang dah tahu tentang buku ni Tapi saya nak masuk satu isu yang cukup menarik Hadis yang biasa kita baca Sami'atul Rasulullah SAW Qala Umar bin Al-Khattab Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa Setiap amalan bergantung kepada niat dan setiap orang bergantung kepada apa yang dia niatkan Disebutkan di dalam buku kita ni buku kita ni buku hadis 40 Al Wafi syarah hadis 40 dia adalah syarah kepada hadis hadis secara ringkas dan padat ditulis oleh Dr Mustafa Dib Al Bugha dan Dr Muhyiddin Mistu Dr Mustafa Dib Al Bugha ni dia ni adalah tokoh besar mazhab Syafi'i Uh, Syekh ataupun Dr. Muhyiddi Mistu ni Dia adalah penulis buku Al-Kabair Buku Al-Kabair yang anda boleh dapatkan buku tu Anda boleh tengok macam mana kajian dia cukup mendalam Berkaitan tentang buku Al-Kabair Disebutkan di dalam syarah bagi buku ini uh, Dalam muka serat tiga dia kata Syarat niat Ulama bersepakat mengatakan bahawa setiap amalan yang dilakukan oleh mukmin yang mukallaf tidak dikira dari sudut syarak dan tidak diberi pahala dengan hanya melakukannya. So hang buat belum tentu dapat pahala. Kecuali disertai dengan niat. Niat adalah salah satu daripada rukun dalam ibadat langsung uh, seperti sembahyang, haji dan puasa. Ibadat-ibadat tersebut dikira tidak sah kecuali apabila dilakukan dengan niat. Manakala ibadat tidak langsung iaitu yang hanya menjadi wasilah seperti wuduk dan mandi, maka ulama mazhab Hanafi berpendapat bahawa niat adalah syarat sempurna sahaja bagi menghasilkan pahala. Manakala ulama mazhab Syafi'i dan lain-lain menyatakan bahawa niat juga merupakan syarat sah, oleh itu ibadat-ibadat tidak langsung tidak sah kecuali dengan niat. Jadi nak sebut apa? Niat adalah benda yang paling penting dalam kehidupan seorang muslim. Kalau kita kata bila benda itu adalah benda yang paling penting maka dia adalah benda yang paling mudah untuk kita faham. Ada dua benda yang paling penting dalam agama kita. Yang pertama isu akidah. Akidah adalah benda yang paling penting maka akidah mestilah satu perkara yang mudah difahami. Demikian juga niat. Niat adalah benda yang penting di dalam ibadah. Kalau tak disertai niat tak sah ibadat berkenaan. Maka Niat mestilah benda paling penting. Tapi pelik dan ajaib bagi orang kita, niat adalah benda yang paling susah. Sampai ada orang yang tinggalkan solat-solat sunat, tinggalkan perbuatan-perbuatan tertentu hanya kerana mereka tidak mengetahui apakah niat untuk solat berkenaan. Padahal cara bentuk solat, waktunya, bacaannya dia dah tahu tapi niat ni nak niat macam mana ni ustaz? Yang tu dia tak tahu sedangkan niat ni cukup mudah. Sebab tu dah pada muka surat yang ketiga ini juga, keempat ini juga dijelaskan berkaitan tentang waktu niat dan tempatnya. Menarik eh. Waktu niat ialah permulaan ibadat. Seperti takbiratul ihram dalam ibadat sembahyang dan ihram dalam ibadat haji. Manakala dalam ibadat puasa, memadai niat sebelum bermulanya puasa kerana kesukaran untuk memerhati fajar pagi. Tempat niat ialah hati. Nampak? Tempat niat adalah jantung hati kita. Oleh itu, tidak disyaratkan berlafaz dengan niat tersebut. Tak syarat pun. Handuk pitaku apa sangat. Nafaz tu tak syarat pun. Walaupun begitu, disunatkan saja, digalakkan saja berlafaz sebagai menolong hati untuk memudahkan mengingati apa yang ingin diniatkan. Disyaratkan juga pada niat menentukan perkara yang diniatkan dan membeza, bagi membezakan daripada perkara-perkara lain. Oleh itu, tidak memadai bagi solat itu sekadar meniatkan sembahyang sahaja, bahkan mesti menentukan jenis sembahyang tersebut. Solat zuhur ke, solat asar ke, solat fardu ke, solat sunat. Jadi, Niat adalah benda yang cukup penting Kita just kena tahu apa yang perlu kita niatkan Apa bentuk niat yang kita perlu lakukan Itu sahaja Dia adalah perbuatan jantung hati Kita tampak orang pasti kita berniat untuk tampak dia Tanpa kita melafazkannya Saya mengambil buku ini Saya berniat mengambil buku ini Pun begitu untuk menjadi ia syarat sah ibadat Kita perlu mengetahui secara detail perbuatan berkenaan Perlu berniat daripada awal ibadat Memang kita Daripada awal kita nak pegang buku ni Memang kita nak ambil manfaat Nak ambil bacaan Moga-moga dapat ilmu daripada buku ni Jadi kita telah berniat melakukan perkara-perkara yang baik Jadi saya cadangkan anda Kat sini ada 42 hadis Yang dikumpulkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al, Al Rahimahullah Disyarahkan oleh Dr. Mustafa Al-Bugha Dan Dr. Muhyiddin Mistu Anda dapatkan buku ni dekat Shopee dekat Lazada Saya letakkan link dekat bawah beli dan dapatkan simpan dekat rumah kita baca bersama-sama dengan anak bini kita kemudian kalau anak bini kita dah habis baca kita letak dekat rak dekat kita punya perpustakaan kita moga-moga orang lain juga boleh ambil manfaat yang sama terima kasih banyak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh